cita pak. Nak sembah. Ish, dah ada suara dah. Ya. Betul. Betul. Nak beritahu apa tu? Ish. Anjir. Kisah sang kancil. Sang kancil bersama kawan-kawannya. Tu kancil tu pergi mana pula? Oh, kancil tu batu. Oh, sesat. Kancil tu sesat. Lepas tu? Lepas tu dia Google. Dia Google Map. Terjumpa kan? Tok kura-kura. Oh, dia search Google Map tak jumpa. Oh, betul. Dia panjat bukit balik. Bukan. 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 Macam mana? Okey. Dia panjat pokok. Dia terbang. Dia berenang. Lagi? Habis dah? Oh, ada lagi chapter baru. Ada cerita baru lagi. Tu dia. Lagi? Lagi, betul lah. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi. Ha.